السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم نويت التعلم والتعليم نويت التذكر والتذكر نويت النفع والانتفع نويت الإفادة والاستفادة نويت الحث على تمسك بكتاب الله وسنة رسول الله والدعاء إلى الهدى ابتغاء في مرضاته وقربه وثوابه Subhanahu wa ta'ala Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Baik. Kita sambung pengajian kita uh, pada kitab Takribul Ikhwan karangan tuan guru ayah dia Sekam ta'ala pada muka surat 8 pada kata musannif rahimahullahu taala adapun makna rasul itu ialah manusia yang memberitahu oleh Tuhan akan dia hukum-hukum supaya beramal ia dengan dia dan menyampaikan dia kepada yang lain baik qala al musannif rahimahullahu taala wa nafana bihi wa bi'ulumihi fid daraini amin adapun makna Rasul itu ialah manusia yang memberitahu oleh Tuhan akan dia akan manusia hukum-hukum supaya beramal ia ia Rasul dengan dia dengan hukum tadi tu dan menyampaikan dia hukum kepada yang lain. Baik. Jadi pada pengajian yang lepas kita membahaskan tentang uh, hukum akal, hukum adat dan juga hukum syar'at. Kemudian Tuan Musannif mentarifkan lafaz Tuhan. Dan sekarang, Musanif masuk pada menyatakan ta'rif bagi Rasul. Uh, jadi, di sini, uh, kata Musanif, Rasul itu ialah manusia. Disebut dengan manusia ini, maka terkeluar malaikat jin. Yeah, selain daripada manusia, seperti malaikat dan jin yaani mereka itu bukan daripada kalangan rasul yang memberitahu oleh Tuhan akan dia ya Tuhan memberitahu yakni dengan menurunkan wahyu kepada uh, rasul hukum-hukum ya uh, hukum Ya, boleh jadi uh, khabar ya uh, sama ada hukum itu ya merangkumi segala hukum ya, bukan sahaja hukum hukum hakam fikah ya tetapi uh, mahu pun uh, wahyu tentang akidah ya, Fiqh... ataupun tasawuf ataupun sirah ya tarikh ataupun ya, pengajaran ya ataupun janji-janji Allah Taala semua itu masuk di dalam wahyu yang diturunkan Allah Subhanahu Wa Taala kepada rasul supaya beramal ia dengan dia supaya rasul beramal dengan hukum hakam tadi dan menyampaikan dia menyampaikan hukum hakam kepada yang lain eh kepada selain daripada dirinya maka itu rasul maka jika diberitahukan dia untuk dirinya kalau hukum itu uh, diberitahukan kepada uh, diri rasul uh, diri manusia tadi tu tanpa disuruh untuk menyampaikan kepada yang lain maka itu dinamakan nabi jua maka wajiblah di atas kita semua terima dan percaya dan menurut akan sekalian ajaran yang keluar daripada nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan mengerjakan sekalian yang wajib pada syarak jadi kita sebut. Saya rasa dah bahas ya. Tentang Nabi dan Rasul. Saya tak ingat. Ini dah lepas ataupun belum. Tak apa. Bahawasanya. Nabi. Rasul. Rasul itu lebih afdal daripada Nabi. Ada pun risalah. Ada pun nubuwah. Itu lebih afdal daripada risalah. Kerana nubuwah itu melibatkan hubungan seorang hamba kepada Tuhan dan Tuhan kepada hamba. Adapun hubungan uh, risalah iaitu kerasulan itu hubungan daripada hamba kepada Tuhan dan hamba kepada makhluk. Maka sebab itu nubuwah kenabian itu lebih afdal daripada risalah. Adapun rasul itu lebih mulia daripada nabi. Maka setiap rasul dia mempunyai kenabian dan kerasulan. Adapun nabi dia mempunyai kenabian tetapi dia tidak mempunyai kerasulan. dan pantang. Ya, maka wajiblah kita yakni kita mukallaf terima dan percaya dan menurut akan sekalian ajaran yang keluar daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan mengerjakan sekalian yang wajib pada syarak. Dah lepas ya kita dah sebut tentang uh, apakah itu wajib pada syarak dan pantang daripada yang diharamkan dia. Pada syarak ya. Jadi ada perkara yang wajib ya. di dalam hukum taklifi, wajib, sunat, harus, makruh, haram. Ya. Dan pantang. Ya, patang itu pantang, yakni menahan diri daripada yang diharamkan dia pada syarak. Dan sayugia di atas sekalian orang yang loba. Ya. Sayugia ni di sini maksud dia sayugia boleh mak, dua makna ya kalau jumpa dalam kitab jawi boleh jadi makna dia wajib boleh jadi makna dia sunat ya tetapi murad di sini sunat ya yang dikehendaki sayugia di sini ialah sunat dan sayugia di atas sekalian orang-orang yang loba-loba berbekal bahawa kerjakan yang sunat ya yakni mengerjakan perkara-perkara yang sunat dan membanyakkan dia membanyakkan perkara yang sunat amalan-amalan sunat. Ya seperti bersugi. Sembah yang sunat, berzikir. Berwudu. Ya berwuduk ya. Yaani wuduk-wuduk yang sunat, at-tajdid ya, wuduk ya, ataupun basuhan yang sunat eh, ya, di dalam uh, mengambil wudhu eh, ya, di dalam solat ya. lebih kurang 500 ya, amalan-amalan sunat yang ada di dalam solat ha. bagi orang yang loba ya, maka kerjakanlah perkara-perkara ya, yang sunat ini yani orang yang loba ni orang yang tamak ya, orang yang tamak kepada perkara-perkara yang sunat ya hari ini kita berbeza ya bukan tamak pada perkara yang sunat ya tamak kepada harta tamak kepada jawatan tamak kepada kemasyhuran ya dan juga meninggalkan yang dimakruh ya meninggalkan perkara-perkara yang dimakruhkan oleh syarak Uh, seperti apa? Seperti uh, banyak ya, makan makanan-makanan uh, yang berbau, ya, seperti bawang mentah itu makro, ya. ataupun uh, masuk apa uh, meninggalkan semayang-semayang sunat rawatib, uh, buha <tuh> Baik. Dan janganlah kita berasa panjang angan-angan hidup dengan cadang nak beramal pada masa tua matalan. Ya, ini pesan ya, nasihat tuan guru. Ya, supaya kita ni jangan ada rasa panjang angan-angan, ya. Konon nak hidup lama. Ya. Yang ni apa? Ya, sekarang ni tak nak beramal lagi lah. Ya. Amalan-amalan sunat ni. Ha, nantilah nak pencin nanti. Ya, dah dapat kerja. dapat dah besar. Ya. Ha, lepas tu dah pencin. Waktu tu baru nak beramal. Ya. ya Tuan Guru kata, jangan macam tu. Ya, itu panjang angan-angan. Yang ini kita mempunyai cita-cita untuk hidup lama. Eh, ya, nak kumpulkan kekayaan dulu, baru nak beramal. Masalah Maka ini angan-angan tidak betul Kerana umur seseorang itu tidak kita dapat tahu ya, Kita tak tahu bila Bilakah umur kita akan habis Maka sebab itu Kita disuruh untuk bersegera di dalam beramal Amalan sunat maka ini angan-angan tidak betul kerana umur seseorang itu tidak dapat kita tahu bilakah cukupnya serta beberapa manusia yang muda-muda dan kecil-kecil pada kita yang telah mati mereka itu ya kalau kita tengok ya beberapa orang yang umurnya belia ya 20-an 30-an mati ya kadang-kadang budak kecil ya belum umur balik lagi dah dah meninggal dunia ya maknanya apa kita tak tahu ya kerana umur itu bukan pada tangan kita ya, maka sebab itu kita di disuruh untuk segera di dalam beramal dengan amalan-amalan soleh Maka matilah mereka itu dengan kosong tangannya. Daripada harta punya. Dan daripada amalan. Kerana nak sembahyang puasa dan belajar itu. Mereka itu kata nanti kaya dulu. Ini banyak orang-orang yang sibuk dengan urusan-urusan dunia. Tidak mengambil kisah terhadap amalan-amalan sunatnya bahkan amalan wajib sekalipun ya terkadang kerana kerja sanggup tinggal sembahyang ya tak tutup aurat perkara-perkara yang wajib ya sanggup melakukan perkara-perkara haram ya dengan kata apa oh, tak boleh pencin nanti kita qada balik sembahyang ya pencin nanti baru kita pergi mengaji mengaji kitab ya baru kita pergi masjid sembahyang jemaah ya. ini banyak ya, ya eh dan kita kena ingat ya eh, bahawasanya nyawa kita itu kita tak tahu eh, bila akan ditarik ya eh. bila-bila sahaja Allah taala eh, boleh ambil ya eh. maka sebab itu kita kena bersiap daripada sekarang ya eh. jangan tunggu umur kita dah eh, dah berumur ya eh. 30 tahun, 40 tahun, 50 tahun eh, ketika itu baru kita nak cari ilmu agama, baru nak perbaiki solat kita, baru nak perbaiki al-Fatihah kita, baru waktu tu nak apa? nak bersedekah, nak semai sunat ya eh ya silasilah kita tak tahu ya mungkin masa depan hari ini kita sihat ya mungkin sebelum kita pancin besok ya mana tahu kita jatuh sakit ya sakit yang berat sampai tak mampu untuk beribadat lagi ya maka ini nikmat kesihatan kita tak tahu ya bila akan ditarik oleh Allah Subhanahu wa taala ya sebab itu segerakan di dalam dalam beramal maka ini adalah satu kerugian yang amat besar di sisi yang berakal, laki-laki dan perempuan yang berajak kepadanya, kepada kerugian tadi oleh nafsu dan syaitan. Ya. Nafsu dan syaitan ya. yang tarik seseorang itu kepada kerugian-kerugian seperti ini. Ya. Nanti dululah. Ya. Sekarang ni kita cari duit dulu banyak-banyak. Ya. Beli kereta, dapat kereta idaman dulu. Nak tunggu dapat rumah idaman tak cukup eh beli kereta saga nak kereta honda tak cukup honda nak mercedes tak cukup mercedes nak Porsche ya itu biasa ya dan dia takkan habis kelazatan dunia tu tak tak habis ya dia habis bila kita dah mati nanti baru habis ya baik. Maka sedarlah kamu hei kaum-kaumku Maka silakanlah kamu kepada belajar Serta beramal selalu Dengan ilmu yang kamu dapat itu ya, Kata Tuan Musanif ya, Apa ilmu yang kamu dapat itu Segerakanlah beramal ya, Kalau amalan itu amalan wajib Maka buatlah sebagaimana amalan wajib Kalau amalan itu amalan sunat Maka buatlah sebagaimana amalan itu amalan sunat dan jikalau kamu payah dan miskin sekalipun ya walaupun kamu itu miskin ya susah sekalipun ya, dengan makna kamu kerja tak seberapa ya waktu tu ya, carilah ilmu dan apa ilmu yang kamu belajar amalkanlah ya. ya walaupun kita susah ya tak senang seperti mana orang lain dan ambillah kamu dan kerjalah kamu daripada harta dan pekerjaan dunia yang mudah-mudah jua. Ya, tengok. Ialah yang tidak membawa kepada rugi masa hidup kita. Di atas dunia yang sementara ini. Ya. Yang ni apa? Ya, kata Tuan Musanif, kita kerja ni. Ya, cari harta dunia ni. Cari yang mudah-mudah. Maknanya. Yang kita boleh kawal masa kita. Ya. Yang kita boleh kawal... Halal, halal haram tu kita kita berhak untuk mengawal ya yeah? berbeza ya yeah? kalau orang yang kerja makan gaji waktu dia terikat ya yeah? kemudian harta gaji dia tu dia tak tahu daripada mana datang eh yeah? daripada sumber yang halal ataupun haram daripada syarikat ya yeah? takut sebab bukan daripada uh, ni apa dia lain kalau orang berniaga dia tahu memang Barang yang dia jual-beli tu dia sendiri yang berjual-beli dengan barang tersebut. Dan harta tu dia sendiri yang terima pada tangan dia. Lepas ya. Ya, tu... Orang-orang ya. dulu ya, kerja petani, ya, nelayan. Itu lebih berkat. Ya, berkat harta dia. Ya. Kenapa? Kerana dia sendiri. Ya, yang bercocok tanam. Dia sendiri yang menjual... Ya, dia sendiri yang memancing, dia sendiri yang dapat hasil dan dia sendiri yang jual. Ya. Jadi walaupun dia kata untung tak seberapa, ya tetapi berkat. Ya, berkat dan dengan apa? Dengan sebab ya, kita pun apa kita kata kita uh, tak berat pada pekerjaan dunia, ya setengah orang ni ya, kerja 8 jam tak cukup, tambah lagi 2 jam malam eh, part time, ya, Tambah lagi sampai 12 malam kadang-kadang 11 malam baru balik bila masa waktu nak beramal ibadat ya bila masa waktu untuk belajar menuntut ilmu ya nak perbaiki amal ibadat kita ya akidah kita kalau kita sibuk dengan ya dengan pekerjaan-pekerjaan dunia yang berat-berat ya -berat? ialah yang tidak membawa kepada rugi masa hidup kita di atas dunia yang sementara ini sementara ya kerana dunia ini tak kekal dan hendaklah kamu serah sekalian pekerjaan kamu itu kepada Tuhan yang tentu adanya dan sedianya ilal akhir ya ini, yani, kita berusaha dan kita bertawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ia ini serahkan pekerjaan-pekerjaan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, tawakal. Ya, itu tawakal. Faiza azamta, fatawakal ala Allah. Dan janganlah kamu buat bermudah-mudah dengan ilmu usuluddin yang telah buat bermudah-mudah dengan dia oleh yang jahil-jahil. Ya. Ini pesan lagi musanif. Pesan apa? Ya, jangan kita ambil mudah dengan ilmu usuluddin, ilmu akidah, ilmu tauhid. Ya, di mana orang-orang jahil itu, mereka buat tak kisah dengan ilmu usuluddin ini. Ya, mereka mengambil ringan terhadap ilmu ini. Ya. Dan juga yang bebas-bebas. Ya, orang yang bebas. Ini hidup nak apa? Kita kata nak hidup bebas, ya, tak nak terikat dengan syariat. Ya, tak nak terikat dengan ilmu, ya, nak hidup bebas. Ya, boleh nak shopping apa je, nak melancung, ya, nak beli, nak berniaga apa saja. Ya, tak kira makan halal haram. Ya. Itu orang nak bebas. Ya. Dan yang sombong-sombong, ya, orang yang sombong, dia dia tak ingat ya, untuk belajar ilmu usuluddin ni. Ya. Dia tak rasa apa kita kata? Tak rasa uh, apa kita kata? Tak tak ada rasa uh, ni ya, tak ada rasa uh, apa kita kata untuk memperbaiki diri sendiri, menjadi lebih baik ya. terutama dalam masalah akidah ya. Kita ni kena ada rasa selalu ada rasa kurang. Ya? Ha, rasa tak cukup Rasa tak cukup ha, Maka dengan sebab itu dia akan menambah himmah kita untuk belajar ya? Kalau kita rasa mungkin kita buat silap Mungkin kita buat silap ha, Lagi itu kita akan ada sifat untuk belajar Tapi kalau kita rasa Kita dah hebat ya? Kita tak perlu lagi belajar Itu sombong ya? Kita dah pandai Kita rasa kita dah paling betul Orang lain semua salah Orang lain semua tak pandai Orang lain semua tak hebat macam kita Ya Ha, kalau macam tu kita tak akan ada sifat untuk sentiasa memperbaiki diri untuk belajar untuk menambah baik lagi diri kita dan yang sombong-sombong dengan tidak tahu ke mana hala pegangan mereka itu. Ya, mereka tak tahu. Ya. Eh ke mana hala pegangan? Jadi yani akidah mereka itu ke mana? Ya, mereka tak faham tentang akidah. Takut-takut ya, kita ada ia dekat yang salah di sisi ahli sunnah wal jamaah. Maka sebab itu kita kena belajar. Ya. Supaya kita sentiasa uh, ihtimam ambil berat dengan perkara-perkara uh, yang mungkin akan merosakkan akidah kita. Dan mencela-cela mereka itu akan yang mengaji ilmu usuluddin bukan sahaja mereka ini tak suka belajar ilmu usuluddin ya bukan sahaja mereka sendiri yang meninggalkan belajar bahkan mereka mencela dengan mengajak orang lain untuk meninggalkan belajar ilmu usuluddin ada masalah ya satu diri jahil kemudian menjahilkan orang lain ya kena apa belajar apa apa belajar ilmu kalam banyak-banyak apa belajar tauhid banyak-banyak ni cukup dah kita hafal sifat 20 dah selesai uh -huh. ya padahal dia tak tahu ya bagaimana para ulama membahaskan ilmu tauhid ini ya bagaimana kompleksnya perbahasan ilmu tauhid ini ya masail yang banyak ya dia tak tahu ya kemudian bermudah-mudah dengan hukum di dalam permasalahan akidah. Ya sebab itu ya banyak ya hari ini uh, menyeleweng ya. Dan membanyakkan dia supaya tinggal orang awam. Mencela-cela mereka itu akan yang mengaji ilmu usuluddin dan membanyakkan dia, membanyakkan ilmu usuluddin supaya tinggal orang awam di dalam jahil. Eh? Seperti mereka itu juga, Jadi mereka ini mencela nak menghasut orang lain supaya orang lain pun sama-sama ya, -sama tak mengaji macam dia juga. lama-lama orang akan pandang serong kepada ilmu ilmu tauhid, ilmu usuluddin. Ya, terkadang diberikan oh mengaji ilmu tauhid tinggi-tinggi ni akan bawa kepada mengkafirkan orang ia akan bawa kepada jadi ekstrem di dalam agama ya sampai orang lain akan pandang serong kepada ilmu akidah ilmu usuluddin maka dapatlah mereka itu tipu dan tarik kepada sekehendak mereka itu ya mereka ni dapat menipu kita kata memperdaya orang-orang awam yang tidak faham tentang uh, apakah sebenarnya itu ilmu usuluddin apa tak apakah itu ilmu tauhid okay. Maka silalah saudara-saudaraku perhati dan renung renung yeah. renung ya. Yeah. dan renung akan takrir hamba di sini yang bersabit dengan ilmu usuluddin yang boleh dikatakan bila difahamkan kehendak hamba di sini maka orang itu lepaslah daripada taklid yang dikhilafkan pada sah iktikad <pada soh> itu. <tik> tengok. Di sini musannif kata ya. Kamu tengok ni. Ya, perhatikan elok-elok. Karangan aku selepas ini yang bersabit ya yang berkaitan bergantungan dengan ilmu usuluddin ilmu akidah atau ilmu tauhid yang mana dengan kamu memahami perbahasan yang aku bahaskan setelah ini ya boleh dikatakan bahawa kamu ini sudah lepas daripada level orang yang bertaklid ya maknanya sudah masuk kepada tahap orang yang yakin di dalam masalah i'tiqad Eh, dalam masalah i'tiqadiyah. Eh, yang mana kita dah sebut pada pengajian yang lalu bahawasanya orang yang taklid di dalam akidah ini ada khilaf di kalangan para ulama di mana sebahagian ulama mengatakan kafir kepada orang yang bertaklid. Maka sebab itu kita berusaha sedu, sedaya upaya kita untuk keluar daripada martabat orang yang taklid dalam masalah Aqina. Baik. Jadi hukum-hukum uh, akal yang kita telah pelajari pada uh, pada pengajian yang lalu. Okay. Maka uh, hukum akal itu dengan kita memahami apakah itu hukum akal, apakah itu hukum adat maka kita dapat membezakan di manakah untuk meletakkan hukum yang betul pada sesuatu perkara. Ya. Dan kita sebutkan bahawasanya hukum akal ialah wasilah di dalam memahami ilmu usuluddin. Kerana kerana kita mengenali apakah itu hukum akal, wajib, mustahil dan juga harus ya, wujud istihalah dan juga jawas kita mengenali ketiga-tiga ini maka kita mampu untuk meletakkan hukum yang betul eh, dalam kaedah menyebut al-hukmu far'un an tasawwurihi hukum itu ialah cabang daripada tasawwur menggambarkan perkara tersebut yakni sesuatu perkara yang nak dihukum itu mesti kita mendapatkan gambaran secara sempurna terlebih dahulu sebelum daripada kita menghukum ya bagaimana kita nak menghukum contoh kepada sesuatu ya kita kata zaidun qaimun zaidun itu berdiri ketika mana kita nak menghukum zaid itu berdiri Sebelum itu kita kena ada tasawur, kena ada gambaran mengetahui tentang diri zaid dan juga diri berdiri dengan kita memahami dua-dua perkara ini zaid dan berdiri dan kemudian kita memahami bahawa di sana ada nisbah di antara zaid dan juga berdiri maka barulah kita menghukumi zaid berdiri itu apakah dia itu benar kita menghukumi dengan hukuman ya ataupun tidak Maka sebab itu para ulama ketika mana hendak meletakkan hukum pada sesuatu perkara mereka tak dapat tidak mesti mentasahurkan perkara itu dengan tepat. Ya. Sebab itu kita tengok uh, seperti hukum ya fotografi ya fotografi ini uh, kamera ya ambil gambar. Ya pada awal-awal ya penciptaan uh, tentang uh, fotografi ini kamera. Ya, awal dulu banyak ulama yang mengharamkan. Ya, mengharamkan tentang fotografi. Ya. Apakah hukum berfotografi? Ya, baik itu sepertiga ulama-ulama dulu ya, mereka tak nak tak nak ambil gambar. Ya, kerana hukum dia haram. Ya, kerana di sisi mereka haram. Ya. Begitu juga dalam isu apa kita kata dalam percetakan, ya dulu awal-awal mesin percetakan eh, diperkenalkan ya eh, pada awal-awal 19 eh, kurun ke-19 1900 maka ketika itu banyak ulama yang mengharamkan ya eh, percetakan al-Quran ya kemudian setelah zaman itu berlalu sedikit demi sedikit maka ulama eh, mula mendapatkan tasawur yang jelas tentang apakah itu percetakan ya eh, apakah itu mesin percetakan maka barulah setelah mentasawurkan dengan jelas maka barulah meletakkan hukum bahawasanya percetakan al-Quran itu hukumnya harus pada syarak ya petik apa tadi? Ah. Ya. Yeah. Maka kita kata kena ada tasawur, ya, yeah. kemudian barulah kita menghukumi kepada sesuatu perkara, ya. Yeah. Seperti itulah. Ya, yeah. ulama menghukumkan solat itu wajib, ya, yeah. arak itu haram, dadah itu haram, ya. Yeah. Maka kesemua hukum-hukum itu uh, didapatkan setelah eh uh, ditasawurkan perkara tersebut. Ya, yeah. begitu juga. Ketika mana kita nak mentasawur uh, tentang uh, apakah hukum sifat wujud pada zat Allah Ta'ala Apakah hukum sifat kidam pada zat Allah Ta'ala Apakah hukum sifat kudurah pada zat Allah Ta'ala Maka kita mentasawurkan sifat tersebut Dan kemudian kita mentasawurkan tentang hukum uh, uh, apakah itu uh, wajib pada akal? haram apa harus pada akan dan juga mustahil pada akan barulah kita meletakkan hukum kepada perkara yang telah kita tasawurkan dalam perbahasan sifat 20 nanti ya maka sebab itu penting uh, hukum akal itu dia adalah wasail untuk sampai kepada nazar ya wasail kepada jadi ya kuatnya seseorang itu di dalam memahami wasail nazar maka semakin kuat dia punya wasail apa kita kata wasail ini tangga ya tangga dia untuk nazar ya iaitu dengan hukum akal semakin kuat dia memahami hukum akal tersebut semakin kuat dia mencapai kepada makrifah ya sebab itu uh, Masalah yang kita hadapi hari ini ya kita lihat uh, kebanyakan ya golongan-golongan yang menyeleweng daripada ahli sunnah wal jamaah. Kesilapan mereka ialah mereka tidak memahami wasailun nazar ini dengan baik. Ya wasailul makrifah ini dengan baik. Bila mana tidak memahami wasailul makrifah ini dengan baik maka mereka tidak mencapai kepada makrifah yang sebenar. Ya kita tengok kepada puak-puak mujassimah ya yeah, mereka dia tak boleh tangkap kepada sesuatu perkara yang tertutup di atas perkara tersebut ya yeah. contoh ya yeah, golongan mujassimah yang mengatakan Allah itu berjisim mereka tidak mendapatkan satu lagi uh, perkara yang di belakang di sebalik daripada Allah berjisim itu Apakah kesan kalau kita mengatakan Allah itu berjisim? Maka mereka tak mendapatkan bahawasanya kalau Allah Taala itu berjisim, maka dia akan harus untuk menerima perubahan. Gerak diam, ya. Maka ini berhajat kepada akal, ya. Jadi semakin kuat seorang itu dalam memahami hukum akal, iaitu wasail untuk mencapai kepada makrifah maka semakin kuat seorang itu makrifahnya pada sesuatu perkara. Ya. Kita tengok golongan Nasara, ya, orang-orang Nasrani. Ya, mereka mengatakan Tuhan itu tiga. Mereka katakan Tuhan itu beranak. Ya. Kerana apa? Kerana mereka tak tahu apakah luzum daripada perkara yang mereka isbatkan. Kalau mereka isbatkan Allah Taala itu mempunyai anak. Apakah kelaziman daripada perkara tersebut? Kalau mereka mengisbatkan Tuhan itu tiga, apakah kelaziman daripada perkara tersebut? Yeah. Maka lemah di dalam memahami hukum akal ini, itu akan membawa kepada lemah di dalam meletakkan hukum pada sesuatu. Tengok kepada golongan, golongan-golongan uh, uh, yeah. yang mana yeah, mereka itu meletakkan hukum bid'ah. Ah kepada sesuatu perkara ya, tanpa mereka mempunyai mereka tidak mempunyai tasawur yang jelas terhadap sesuatu perkara ya, maka mereka akan tersalah di dalam meletakkan hukum pada sesuatu perkara ya. Ha, orang yang mengatakan ya, Allah alam uh, kenapa terbit eh, adanya orang setengah orang yang meyakini bahawa alam ini ada tanpa Tuhan kerana mereka tidak memahami kesan daripada mengatakan bahawa Tuhan itu alam itu tidak berhajat kepada sesuatu yang menjadikan dia ya kesan ini ya maka mereka tidak boleh mencapai kepada sesuatu perkara efek daripada apa yang mereka hukum lazim daripada efek tersebut mereka tak faham benda tu ya sebab itu uh, mereka meletakkan hukum dengan cara yang salah ya maka uh, kita melihat ya perkara ini kerana kelemahan di dalam memahami hukum akal. ya ataupun wasailul makrifah ya sebab itu kita kata ya, orang yang betul-betul tamakun ya tahqiq di dalam memahami tentang wasail nazar maka dia akan mencapai kepada nazar yang sebenar ya makrifah yang hakikiyah ya baik sekarang ya rahimahullah rahimahullahu taala masuk kepada uh, golongan uh, ya wahabi wahabik itu ya Yeah, golongan wahabi di antaranya yeah, Golongan wahabi di antara uh, Mereka yang tidak memahami hukum akal yeah. uh, Bahkan mereka menolak ilmu mantik yeah. uh, Ini mas masalah Ini masalah yeah, yeah. uh, yeah. yeah, Kerana uh, Ilmu hadis Ilmu tafsir Nahu saraf Fikah Itu semuanya terbina daripada mantik semua ilmu-ilmu itu terbina daripada mantik. Kenapa? Kerana Karena kalau kita lihat kepada kalam Allah Taala, kalam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak akan bercanggah dengan mantik. Tak akan bercanggah sekali. Ya. Sebab itu mustahil, ya. Allah Taala akan berkata tentang sesuatu perkara yang menyalahi mantik. Ya, mustahil. Ya, takkan. Ya tak akan berlaku tanakut pada perkataan Allah Taala tak akan berlaku tanakut kepada perkataan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini melainkan di sana kita yang tidak memahami maksud murad daripada hadis tersebut maksud daripada ayat al-Quran tersebut kemudian kita menghukum dengan cara yang salah dengan menggunakan Quran dan juga al-hadis ya. baik Sambung. Uh, kemudian Musanif Rahimahullah Ta'ala masuk kepada perbahasan yang pertama daripada sifat 20. Sifat 20. Iaitu Al-Wujud. Ya. Yeah. Maka dimulakan perbahasan di sini dengan sifat wujud. Kerana seseorang ketika mana hendak menyebutkan sifat sesuatu perkara, maka terlebih dahulu sesuatu itu mesti disabitkan kewujudannya. Yakni, segala sifat yang ada pada sesuatu dia terhenti di atas kewujudan sifat tersebut kewujudan zat tersebut ya. contoh pen ya. sebelum kita menyebutkan pen ini panjang pen ini warna biru pen ini putih pen ini keras dan sebagainya maka itu semua terhenti di atas kewujudan pen ini. Yang ini. Sebelum daripada kita nak mengatakan pen ini biru ataupun panjang ataupun keras dan sebagainya, maka perlu disabitkan dulu, ini mesti wujud. Ya, kerana tidak ada faedah kalau kita membincangkan pen ini wujud, panjang ataupun pendek ataupun biru, hitam dan sebagainya tanpa adanya kewujudan zat pen tersebut. Ya. Maka sebab itu didahulukan dengan sifat al-wujud. dan sifat wujud ya ha, di sini uh, baik tak apa bahasan sifat wujud iaitu wajib syarak di atas kita kita mukallaf i'tiqad di hati kita akan bahawasanya tuhan itu tentu dan sungguh dan sungguh ti adanya wajib syarak maknanya apa wajib seseorang itu mengiktikadkan di dalam hatinya akan kewujudan Allah taala yakni seorang itu akan diberi pahala dengan sebab iktikad tersebut dan jikalau dia meninggalkan iktikad tersebut bukan sahaja berdosa bahkan jatuh kepada kekufuran. Ya, kerana ini masalah akidah. Bukan tak ada ya wajib. Satu wajib iqrar pada pihak sebelah isbat Allah Taala itu bersifat dengan wujud. Yang kedua bukan tak ada nafi pada pihak sebelah yang mustahil bagi wujud iaitu tiada Itu dia beginilah maksud daripada perkataan ulama wujud artinya ada yakni ada Allah taala lawannya tiada ila akhir maka percaman kita kata ada Tuhan itu, ialah. Jadi, perbahasan kita di sini ialah wujud. Jadi, dalam sifat wujud ini, di sana ada khilaf ulama'. Sebab itu, kita kata sifat yang wajib ke atas seorang mukallaf untuk mempelajari itu, dua belas. Dia bukan tiga belas dan bukan dua puluh. Tetapi, yang ittifaq ulama' yang wajib dipelajari secara tafsir itu, berapa? Dua belas. Kerana pada sifat wujud ini masih lagi berlaku khilaf ulama di mana setengah ulama tidak menyabitkan bahawa wujud itu adalah sebahagian daripada sifat Allah Taala bahkan wujud itu ialah ainul mawjud wujud itu ialah diri zat maka wujud itu dia bukan sifat tetapi dia adalah zat selama mana ada zat maka di sana ada wujud kata guru kami dulu Beli. Ya? Ha. Wujud ini dia sifat dia sifat apa? Dia sifat yang cinta sungguh, kasih sungguh ti. <laughs> ya. Yeah. Maknanya apa? Dia sifat yang kasih sungguh kepada zat dia. sekira kira kalau zat dia itu ada maka dia ada. Kalau zat dia itu tak ada maka dia pun tak ada. Ha, itu dia sifat wujud. Dia berbeza dengan sifat ma'ani. Sifat ma'ani dia sifat yang kasih tapi tak sungguh. Ya. Jadi saya zip sebut apabila taala. Dia sifat yang kasih tapi kasih tak sungguh. Macam mana? Okey. Eh? Terkadang zat ada dia ada. Zat ada pun dia tak ada. Ha. Eh? Ya, maknanya dia boleh meninggalkan zat. Ya, eh? sekira-kira walaupun zat itu masih ada dia boleh untuk meninggalkan ini bagi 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 apa bagi, bagi makhluk ya jadi bila kita sebut wujud ataupun sifat ma'ani maka itu umum ya sama ada pada Allah taala ataupun pada makhluk tetapi di sini musannif membahaskan wujud wujud Allah taala eh, wujud Allah taala itu wujud zati Eh, dia bukannya wujud ghairu zati yeah, ataupun wujud yang aradi ataupun uh, zati maknanya dia wujud tu wujud diri dia sendiri tu dia ada tanpa berhajat kepada ada yang mengadakan dia wujud ghairu zati dia ada tetapi bukan zat dia tu yang ada tetapi dia berhajat kepada ada zat lain yang mengadakan dia Baik. Ya, jadi ada khilaf ya, di kalangan uh, di antara di kalangan para ulama ya, kata Imam Abdul Hasan Ash'ari al wujud ainul mawjud ya, ada pun di sisi al Imam Fakhruddin Ar-Razi bahawasanya al wujud itu ghairul mawjud. Ya, tak apa. Ya, saya tak nak detailkan perbahasan di situ ya. Baik. Maka percaman kita kata ada Tuhan itu ialah kerana telah kita yakin bahawasanya... Alam ini baru adanya. Percaman di sini, yang dalil dalilnya. Dalil kita mengatakan Allah Ta'ala itu... Apa dalil akal kita mengatakan Allah Ta'ala itu ada. Tuhan itu ada. Makhluk ini ada pencipta. Baik. Kerana... Telah kita yakin bahawasanya alam ini baharu adanya maka tetaplah tak soh pada fikiran akal kata alam ini ada sendirinya kerana baik dari mana kita dapat ya. alam ini baharu adanya kita kata al alam mutaghayyirun alam itu berubah-ubah ya mana dengan musyahadah kita kita menyaksikan dengan mata kepala kita kepada perkara-perkara yang baharu. Oh, beg, meja, tilam, uh, apa, cermin, dinding. Uh, ada lalat. Yeah. Yeah. Apa lagi kitab dan sebagainya. Maka ini adalah perkara-perkara yang baharu. Dan perkara-perkara yang baharu ini makhluk. Kenapa kita kata dia baharu? Kerana dia adalah suatu perkara yang menerima perkara yang baharu. Ya, yeah. apa di perkara yang baru? sifat yang baharu? Seperti apa? Seperti sifat diam dan gerak. Berubah, dia boleh untuk berubah warnanya. Ya. Yeah. Dapat line eh? Jadi perkara yang menerima baharu Sesuatu yang menerima Sifat yang baharu Maka zatnya itu baharu ya. Maka dengan apa? Dengan kita melihat bahawa sifat itu Dia boleh berubah-ubah Pada sesuatu zat itu ya. Contoh ya. Buku, kitab Dia boleh berubah ya. Saya kata Buku ini dia boleh berubah dengan makna dia mempunyai sifat gerak dan sifat diam dia boleh menerima sifat gerak dan sifat diam yang mana gerak dan diam itu adalah sifat yang menerima perubahan sifat perubahan ini dengan sebab kitab ini zat kitab ini dia menerima sifat perubahan iaitu gerak dan diam maka dia baharu sebab itu kita kata al-alam mutaghayyirun wa kullu mutaghayyirin Daripada mana kita dapat alam ini hadis? Kerana berubahnya dia. Dia boleh untuk menerima berubah. Bukan kerana dia berubah tetapi kerana dia boleh untuk menerima berubah. Imkanut taghayyur itu adalah alasan illah kenapa dia itu hadis. Kenapa dia itu baharu? Kerana dia itu imkanut taghayyur dia boleh untuk berubah. Selama mana dia menerima untuk berubah, maka dia itu adalah baru. Baik. Ya. Kerana terkadang benda tu tak dia tak berubah. Ya. Adakah dengan sebab dia tak berubah? Dia hanya menerima berubah tapi dia tak berubah adakah dengan sebab dia tak berubah secara tahakkuk yakni sebenar-benar dia tak berubah maka dia itu bukan baharu tidak tetapi kita kata walaupun dia itu tak berubah tetapi dia itu menerima berubah maka dia tetap baharu seperti apa syafiq kita kata bukit kita tengok bukit kita tengok lama-lama dia berubah tak dia berjalan tak? Tak. Dia bergerak tak? Tak. Ya? Tetapi akal kita boleh fardu takdirkan bukit itu untuk meletup. Bukit itu untuk runtuh. Selama mana akal kita boleh untuk menerima bahawasanya bukit itu dia boleh untuk menerima perubahan maka dia baru. Ya? Kita tengok bintang. Kita tengok bintang lama-lama, matahari, matahari, matahari dia tak berubah. Kita tengok kita tak nampak. Kita nampak dia bercahaya macam tu lah dia bercahaya. Dia tak berubah. Cuma dia berubah tu dengan sebab pergerakan bumi. Jadi kita kata walaupun dia duduk situ dia tetap di situ tetapi kita kata dia itu harus untuk berubah ya dia itu masih lagi menerima untuk perubahan ini misal saja ya saya nak buat misal ini selama mana sesuatu itu dia harus untuk menerima perubahan maka dia itu berharap Maka tetaplah tak soh pada fikiran akal kata alam ini ada sendirinya Kerana sebelum timbul itu Ialah dikatakan sama berat hala timbul Dan tidak tidak timbul Bahkan berat ia sebelah tak timbul Kerana ia asal eh, Kerana ia asal kerana kalau kita lihat kepada alam ya kepada binatang seperti lembu kerbau ya, ya kepada batu ya, kepada pen kepada kitab dan sebagainya maka itu semua alam ya maka dengan kita melihat kepada alam ini ya, sesuatu perkara itu dia menerima ada dan menerima tiada itu sama berat maknanya 50 50 50% dia boleh untuk ada dan 50% dia boleh untuk tiada. Bahkan, nak jawab di sini. Kata Musanif, bahkan sepatutnya dia berat lagi pada pihak sebelah tak ada. Kenapa? Kerana asal sesuatu makhluk itu, asal sesuatu makhluk itu dia tidak ada. Maka sepatutnya dia berat lagi pada pihak sebelah tak ada. Tetapi, hari ini kita melihat bahawa dia telah ada. Maknanya, sesuatu yang 50-50 kalau kita tengok dacing 50-50 dia itu tidak akan berat pada pihak sebelah salah satu melainkan ada yang memberatkan dia kenapa? kerana sesuatu yang menerima kedua belah pihak dengan sama-sama berat tetapi kalau kita beratkan dia pada sebelah satu pihak tanpa ada yang memberatkan dia maka itu akan membawa kepada at-tarjih bila murajjih akan membawa kepada berat dengan tanpa ada yang memberatkan dia ya okay. maka itu adalah mustahil maka sebab itu bila mana sesuatu perkara dia sama berat dengan 50 50 maka di sana pasti kalau dia berat pada pihak sebelah pihak sama ada pihak ada atau pihak tak ada maka di sana pasti ada murajjih yang memberatkan dia pada pihak salah satu daripada dua pihak tadi, maka pihak yang memberatkan itu itulah mujiz yang mengadakan dia, ataupun kalau dia pihak pada pihak yang tiada berat pada pihak yang tiada, maka itulah zat yang meniadakan dia, ya? maka zat itulah Tuhan. maka apabila kita perhati sekali ya yeah. baik sekali kerana ia asal ya yeah. kerana tak timbul itu adalah asal tiada itu adalah asal bagi sesuatu maka dengan hal sebegitu pun timbul ia maka tetaplah dengan ada yang mengadakan maka itulah Tuhan sekalian alam ya yeah. jelas ya yeah? kita tengok ya yeah? kitab ini dia mempunyai dia terdiri daripada beberapa jauhar firid dengan jauhar firid yang bersusun-susun maka dia terbentuklah sebuah kitab begitu juga tisu tisu dia ini terdiri daripada beberapa jauhar firid dan jauhar firid ini dia apabila dia berkumpul maka dia membentuk sebuah zat iaitu tisu kita panggil dia ialah tisu jadi makhluk ini ya, dia adalah hasil daripada perkumpulan jauhar firid ya. maka dengan sebab dia berkumpul dan membentuk satu bentuk maka nama dia itu berubah nama dia berubah ya tetapi hakikat dia itu tetap sama iaitu apa jauhar firid iaitu dia terbina daripada beberapa susunan jauhar firid cuma jika bentuk dia petak seperti ini maka kita panggil dia tisu dan dia ini lembut kalau dia bentuk petak seperti ini dia boleh dibuka-buka macam ni kita panggil dia buku kitab kalau jauhar firid itu dia berkumpul panjang macam ni ya kemudian dia boleh dipegang, boleh ditulis, maka kita panggil dia pen. Ya? Ha. Baik. Maka jauh harfirit ini dia adalah satu kita kata makhluk yang diciptakan oleh Allah Taala yang sangat halus sehingga tak boleh dibelah bahagi. Jadi uh, zat yang halus ini ya yeah, dia tak boleh dibelah bahani. Kemudian dia berkumpul dia berkumpul membentuk se uh, sehelai tisu. Dan dia boleh untuk bercerai. Dia boleh untuk bercerai. Eh dengan kita koyakkan dia. Macam ni. Kita koyakkan dia, maka dia bercerai. Tapi bila jauh harfi'it itu dia bersambung, dia bentuk seperti ini. Maka berhimpun dan bercerai itu adalah harus untuk diterima oleh tisu ini. Keharusan dia untuk menerima ijtimak dan iftirak ini adalah menunjukkan kebaharuan dia. Menunjukkan kepada kebaharuan dia. dia mempunyai saiz. Ya. Yeah. Tisu ini dia mempunyai saiz. Dan saiz ini dia boleh berubah-ubah. Ya. Yeah. Dengan sebab dia boleh berubah, boleh besar, boleh kecil, boleh lebih kecil, boleh lebih kecil lagi, lebih kecil-kecil lagi, dan seterusnya, ataupun dia boleh dibesarkan. Okay. Dengan kita tambah lagi tisu di sini. Kita tambah lagi. Eh, kalau ada kilang nak buat tisu besar ni, boleh? Boleh? Kalau dia nak buat besar lagi boleh, dia nak buat lebih besar lagi boleh, ya. Maka dengan uh, kita men mengetahui bahawa tisu ini dia menerima untuk berubah, ataupun dia menerima untuk ber, uh, uh, menerima saiz yang pelbagai, lebih kecil ataupun lebih besar, maka itu menunjukkan bahawa dia adalah baru, ya. Dan uh, ada sesuatu yang mengubah dia daripada lebih kecil kepada lebih besar ataupun besar kepada lebih kecil ya baik maka itu adalah dalil tanda kepada bahawasanya makhluk seperti ini dia adalah baru baik maka apabila kita perhati sekali lagi iaitu buah-buahan masalan yang baru timbul pada masa kita ada itu, maka tiba-tiba ianya buah-buahan itu tak lepas daripada bergerak atau diam, dan bermacam-macam arak, ya? warna dia. Eh, kalau kita tengok buah rambutan, rambutan warna apa? Merah. Ya? Kemudian dia tak lepas daripada rasa yang manis. Itu arak, ya? dan bermacam-macam arak dan arat itu dia boleh berubah ya yang ni apa arat itu maknanya zat yang menerima arat dia menerima rasa manis ya buah limau dia menerima untuk rasa manis Sifat dia untuk menerima arat tadi, sifat manis itu, itu menunjukkan bahawa dia adalah baharu dan manis tadi dia sana ada khilaf pada arat tadi yang melekat kepada zat tadi zat rambutan ataupun zat oren tadi sifat manis itu adakah dia itu ya baqa zamanaini ataupun la ya baqa zamanaini indal imam al ashari mengatakan bahawa al aradu ya baqa zamanaini Adapun indal imamil haramain al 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 aradu la yabqa zamanain. Dia tak kekal dua masa. Okay. Maksud tak kekal dua masa. Maknanya contoh warna urin pada limau ataupun sifat manis pada limau itu dia pergi datang. Dia pergi. Dia datang, dia pergi. Dia datang, dia pergi. Dia datang, dia pergi. Kalau pendapat yang mengatakan dia yabqa dia kekal. Dia kekal pada limau tersebut. Orin tadi, dia kekal pada limau tersebut. Mana tadi, dia kekal pada orin tersebut. Baik. Di atas pendapat yang mengatakan arad itu, dia yabqa zamanain ini, Adakah dia terkeluar daripada kekuasaan Allah Ta'ala? Tak. Kenapa? Kerana kita kata, walaupun dia yabqa zaman ini, dia kekal dua masa pada buah oran tadi, tetapi Allah mengekalkan arat tadi pada zat tadi. Berbeza dengan pendapat Imam Haramain, yang mengatakan arat tadi, dia tak kekal dua masa, yakni dia pergi datang, dia hilang. Oran, yang mana? Oran yang baru. Pada saat ini orang yang baru, pada saat ini orang yang baru, pada saat ini orang yang baru Orang yang lama tadi dia hilang Dia ada, dia binasa, dia ada, dia binasa, dia ada, dia binasa Maka Allah mengadakan, mengadakan, mengadakan Yang tadi Allah mengekalkan, mengekalkan, mengekalkan Maka... Jadi kedua-duanya tak lepas daripada ada pencipta dia ya ada yang pencipta. Maka selama itu perkara itu adalah baharu. Maka tahulah kita bahawasanya kesemua yang bergerak atau yang diam itu tentu baharu. Ada kesemuanya kerana gerak diam itu kita kita tak terima kata sedia. Ya sesuatu yang sedia dia tak menerima gerak dan diam. Kerana beberapa dalil. <tuh> maka tentulah benda yang bergerak atau yang diam itu baharu juga kerana kesemua jirim itu mustahillah nak lepas daripada keduanya eh kerana kesemua jirim itu mustahillah nak lepas daripada keduanya kedua gerak dan diam tadi eh, ini jirim sebenarnya dia itu jirim eh badan kita ini jirim tak lepas daripada gerak dan diam. Kalau kita tak kalau kita tak nak bergerak maka dia diam. Kalau kita bergerak maka dia diam. Ya. Yeah? Jadi tak lepas. Pada setiap saat sama ada kita diam maka dia tak bergerak. Kalau kita bergerak maka dia tak diam. Yang diam itu baru juga. Uh, beginilah berlebih kurang maksud perkataan ulama dalilnya dalil wujud sifat wujud pada Allah taala itu dalilnya ada baru alam ya baru alam ini ya tu dia ya ini jadi orang ya jadi setengah orang dia tak faham ya dia tahu ya bila bila ditanya Tuhan ada tak ada apa dalil Tuhan ada alam ini baru. Difaham tak apa kaitan di antara alam ini baru dengan ada Allah? <laughs> ya. Sebab so, tu kena belajar, ya, kena kena belajar. Allah ya. Dia bukan hafal ya Ilmu usuludin ni dia bukan hafal Dia bukan oh, Kalau orang tanya macam ni Kita jawab macam ni Kalau orang tanya macam ni Kita jawab macam ni Itulah akidah kita eh, Dia bukan hafal ilmu akidah ni dia kena faham, ya faham lekat dalam hati kita. Ya ha. Dengan sebab bila kita faham, maka akidah kita tu jadi kukuh. Ya. Tapi kalau kita dengan menghafal, menghafal, satu hari datang syak ke atas kita, kita jadi goyang. Sana Kerana kita tak faham. Kita tak faham foundation dia kita tak ada. Kita tak ada foundation dalam memahami Kenapa alam ini baru menjadi dalil kepada adanya Tuhan? Kita tak faham. Ha. itu masalah dia. Ya? Yeah. Baik. Maka jadilah pada bicara wujud ini tiga kali wajib syarak di atas kita satunya iktiqat ada Tuhan. Tuhan. Keduanya, ektekot bukan takdanya. Ketiganya, tahu dalil. Okay. Ha, dia Maka, jadilah pada bicara wujud ini, tiga wajib cara. Apa dia? Satu, kita ektekot ada Tuhan. Kedua, ektekot bukan tak ada Tuhan. Nafi. Yang pertama tadi, isbat. Yang ini, nafi. Yang ketiga, tahu dalil. Tahu dalil ada Tuhan... Dan tahu dalil tak ada Tuhan Eh Tahu dalil Tak Tak ada Tuhan Demikianlah Dikiaskan yang lagi-lagi Hingga akhir Maka janganlah saudara-saudaraku Memadai dengan semata-mata hafaz Dan lancar pada lidah jua Dengan tak nampak pada mata hati Maka sentiasalah dinamakan Muqallid ha, tu saya dah sebut tadi Rupanya Musani sebut je tadi Haa saya tak perasan Okay. Jangan kita semata-mata hafaz ya, yeah. Ilmu ni dia bukan hafaz Oh nanti orang tanya eh, Allah Ta'ala ada tak? Jawab ada Dalil apa? Dalil apa? Alam ini baru Maksudnya ya, yeah. Ada alam ini Itu dalil Allah Ta'ala ada ya, yeah. Itu hafaz ya, yeah. Tetapi yang dikendaki dalam ilmu akidah Ialah Faham dalam mata hati kita ni ya, yeah. Baik yeah. Sebab tu tak memadai Dengan hafaz itu Nama kita muqallid ya, yeah. Kita muqallid kepada Taklid kepada perkataan orang lain takut kepada perkataan mak bapak kita, guru kita, kawan kita, okay? Maka kita tak mendapatkan akidah yang teguh. Wallahu a'lam. Lagi akan datang kita masuk kepada perbahasan bahasan sifat kidam. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam.